Terima kasih ya, Datuk Yang di-Pertua. Saya menyedari niat baik kementerian mengadakan rang undang-undang peranti perubatan ini tujuan untuk regulate ya peranti perubatan dan untuk memastikan peranti perubatan di pasaran adalah selamat, mempunyai tahap keselamatan tertentu dan berkualiti. Tapi saya nak tahu pihak kementerian sama ada mengadakan apa konsultasi ya dengan mereka yang berada dalam industri ini ya untuk mendapatkan pandangan mereka sebelum membentangkan rang undang-undang ini. Sebab apabila saya meneliti rang undang-undang ini, saya rasa bukan mudah ya untuk menjalankan melaksanakan peruntukan dalam undang-undang ini. Kalau kita tengok Singapura ya, kalau saya membaca ya, mereka juga telah mengadakan peraturan undang-undang untuk regulate dan mereka menjalankannya melalui tiga tahap, tiga fasa ya. Jadi saya nak tahu bila kerang undang-undang ini selepas diluluskan dalam dewan ini akan dikuatkuasakan. Saya akan rujuk kepada fasa demi fasa berkenaan apa saya rasa rang undang-undang ini saya berpendapat terlalu banyak birokrasi yang akan terlibat ya. Sebab kalau kita kalau saya baca ya, kalau di bawah Section A6 di mana establishment itu manufacturer ke dan seperti yang dalam definisi itu dia perlu didaftarkan dulu. Lepas tu peranti perubatan tersebut perlu didaftarkan. Padan penilaian tersebut perlu didaftarkan. Mau mengekspor peranti perubatan juga perlu dapatkan permit lesen dan mereka yang menggunakan peranti perubatan tertentu juga perlu memerlukan kelayakan tertentu yang tidak dinyatakan dengan jelas apakah peranti perubatan tersebut yang perlu mendapatkan yang perlu mempunyai kelayakan dan kompetensi tertentu sebagai yang ditetapkan oleh menteri dalam Seksyen 43. Kesemua ini yang tadi saya nyatakan keperluan pendaftaran permit ini nampaknya adalah tidak memperjelaskan ya, berapa lama masa yang perlu digunakan sebelum pendaftaran tersebut ditolak atau berjaya didaftarkan oleh pihak berkuasa ini selepas dikemukakan oleh pihak-pihak saya tadi yang saya tadi katakan establishment badan penilaian mereka yang nak ekspor peranti perubatan ini. Saya rujuk ialah kepada Seksyen 6 permohonan bagi pendaftaran peranti perubatan. Silent senyap berkenaan selepas saya kemukakan pendaftaran tersebut berapa lama pihak berkuasa perlu untuk tentukan sama ada ia dilurus atau ditolak atau diperlukan tambahan-tambahan syarat-syarat tertentu. Saya rasa adalah wajar satu tempoh dikenakan atau dinyatakan dalam ruang undang-undang ini agar pihak yang mengumpulkan pendaftaran mereka akan tahu bilakah kelulusan atau penolakan akan atau satu keputusan akan diberi oleh pihak berkuasa agar tiada kelewatan seperti dinyatakan oleh Yang Berhormat Kota Raja ya peranti perubatan ini ya sentiasa ya mempunyai kemajuan ya dalam segi kemajuan yang amat cepat. Oleh itu jika ada kelewatan kelulusan pendaftaran atau pemberian permit lesen ini mungkin dan kemungkinan besar akan mengganggu urusan atau perjalanan industri ini. Dan juga dia ada tempoh yang ditetapkan bagi rayuan-rayuan di mana apabila pihak-pihak ini seperti badan penilaian Seksyen 11, mereka yang memerlukan permit Seksyen 45 tidak berpuas hati dengan keputusan pihak berkuasa, mereka boleh mengumpulkan rayuan kepada Yang Berhormat Menteri melalui Seksyen 47 tiada tempoh juga ditetapkan.
Saya rasa adalah adil dinyatakan tempoh tersebut. Kalau kita tengok apabila mana-mana pihak yang diperlukan untuk mendaftar mengadakan pendaftaran ini, mereka ada diletakkan satu tempoh apabila kalau pihak berkuasa minta mereka memenuhi syarat-syarat tertentu, jika mereka gagal dalam tempoh tertentu akan dianggap terbatal permohonan pendaftaran tersebut. Mengapa tidak boleh dalam situasi yang sama pihak berkuasa juga menetapkan satu tempoh di mana pihak yang mengemukakan pendaftaran ini dapat mengetahui keputusannya. Dan seterusnya, saya juga bersetuju dengan Yang Berhormat Segambut berkenaan dengan bahagian penguatkuasaan Seksyen 48 di mana menteri boleh memberi mana-mana pegawai pihak berkuasa atau pegawai awam untuk menjalankan kuasa penguatkuasaan. Tapi kuasa penyiasatannya, penggeledahan, penyitaan ini adalah terlalu luas. Apakah mekanisme untuk check and balance untuk memastikan tiada salah gunaan kuasa oleh pihak yang diberi kuasa oleh Yang Berhormat Menteri untuk menjalankan penguatkuasaan? Datuk Yang di-Pertua, saya amat terkejut apabila saya tengok Seksyen 50 di sini menyatakan, dengan izin saya membacakan, seseorang pegawai diberi kuasa boleh menyiasat perlakuan apa-apa kesalahan di bawah akta ini. Bagi mengelakkan kelaguan, diisytiharkan bahawa bagi maksud akta ini, pegawai diberi kuasa hendaklah mempunyai segala atau mana-mana kuasa seorang pegawai polis, tidak kira apa jua pangkat berhubung dengan penyiasatan polis. Dalam kes boleh ditangkap sebagaimana yang diperuntukkan di bawah kanun tata jenayah, dan kuasa ini adalah sebagai tambahan kepada kuasa yang diperuntukkan di bawah akta ini dan bukan pengurangan baginya. Ini sangat merisaukan kuasa yang begitu kuat. Yang Berhormat Segambut juga panggilkan Seksyen 51 di mana pegawai yang diberi kuasa boleh ada satu pilihannya, sama ada pergi ke magistrate dapatkan warrant atau tidak. Bahawa Seksyen 52, kalau pegawai diberi kuasa sekadar berpuas hati atas maklumat yang diterima, bahawa dia mempunyai sebab yang munasabah. Jadi sangat bahaya seksyen ini, dan kalau saya baca seksyen ini bersama dengan Seksyen 57, kalau akhirnya dia didapati tiada pelanggaran akta atau tiada apa tindakan boleh diambil terhadap mereka yang sebelum ini dikatakan syaki telah melanggari akta ini, pihak yang mengalami kerugian ini tidak boleh menuntut sebarang penyitaan yang telah dijalankan oleh pegawai yang diberi kuasa tersebut, kecuali kalau dia boleh kemukakan ia telah dijalankan tanpa sebab yang munasabah. I mean, saya rasa ini adalah tidak adil, tidak wajar apabila tiada satu mekanisme yang disediakan untuk memastikan bahawa tiada satu penyalahgunaan kuasa oleh pegawai yang diberi kuasa menjalankan penguasaan, dan tiada dinyatakan kelayakan mereka, apakah kemahiran mereka yang bakal atau yang boleh dilantik oleh Yang Berhormat Menteri untuk menjalankan penguasaan ini. Saya juga ingin tahu pihak daripada Yang Berhormat Menteri, sekat ini ya, setahu saya di bawah kementerian ini mempunyai satu bahagiannya, Medical Device Control Division, di mana memberi satu secara sukarela memberi establishment ini untuk sama ada nak daftar atau tidak, secara sukarela sebelum rang undang-undang ini, berapa orang di antara mereka yang ada telah mendaftarkan. Dan pada pendapat atau mungkin Yang Berhormat Menteri mengetahui, selepas rang undang-undang ini diluluskan dan dikuatkuasakan, anggarannya berapakah peranti perubatan yang berada di pasaran ini yang akan didaftarkan? Saya rasa ini adalah antara beberapa perkara yang saya ingin bagikan.
Sekian, terima kasih. Indra Mahkota.